أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، أعطني محبتك ومعرفتك. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan hidayah dan taufik. Mudah-mudahan kita sentiasa dikurniakan Allah hidayah dan taufik. Dan insyaAllah pada malam ini akan diteruskan lagi siri kuliah kitab Al-Hikam karya Syekh Ahmad Ibn Atta'illah Al-Iskandari radhiyallahu anhu. Kalam hikmat yang ingin disempurnakan huraiannya pada malam ini ialah kalam hikmat yang ke-138. Kata alim ulama yang mensyarahkan kalam hikmat ini, kalam hikmat yang ke-138 ini, menerusi kalam hikmat ini Syekh Ibn Atta' ingin menjelaskan kepada kita tentang keperluan kita memberikan tumpuan kepada membaiki, membetulkan dan merubah keadaan jiwa kita yang dipengaruhi oleh nafsu yang buruk, yang dipengaruhi oleh kemahuan adat kebiasaan yang buruk. Jadi kata Syekh Ibn Atta', itulah yang patut kita berikan tumpuan berbanding keinginan kita supaya terjadi perkara-perkara aneh. Dan itu yang kemahuan supaya terjadi perkara-perkara yang aneh itu bukan tumpuan utama dalam ajaran tasawuf. Yang perlu diberikan tumpuan adalah usaha untuk melawan penguasaan dorongan hawa nafsu, sehingga kita berjaya mengalahkan adat kebiasaannya, yakni adat kebiasaan nafsu yang buruk, sehingga kita dapat menyanggahinya. Itu adalah lebih baik dan lebih utama. Kata alim ulama yang mensyarahkan kalam hikmat ini, kharqul adah atau khawarikul adah ialah kekeramatan. Sudah dijelaskan. Yang kejadian-kejadian yang luar biasa. Kejadian-kejadian yang aneh, luar kebiasaan. Tapi bukan mustahil. Seperti berjalan di atas air, terlipatnya bumi sehingga dapat pergi ke hujung barat dan timur dalam selangkah kaki. Ini antara contoh-contoh kekeramatan yang terjadi pada awliya yang tercatat di dalam karya-karya para ulama. Sebahagian ulama ada menulis kitab khas menjelaskan tentang aspek ini, aspek kekeramatan ini.
Dan dalam pandangan mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah, kekeramatan ini, yang keramat ini perkara yang sabit, perkara yang terjadi dan tidak ditolak, tidak dinafikan. Golongan yang menafikan kejadian kekeramatan ini, yakni golongan yang menolak adanya keramat para wali ini, yang menolak, yang mengingkari, yang tidak mempercayai adanya kekeramatan para wali, dalam sejarah umat ini dinamakan kelompok Mu'tazilah. Mereka tidak percaya ada perkara-perkara yang dikatakan keramat para wali ni, tak ada. Dongeng je dia. Ini adalah cebisan pemikiran Mu'tazilah. Jadi alim ulama, mereka ini telah menulis banyak tentang perkara ini. Kitab-kitab mereka itu ghalibnya diberi nama manakib. Sama ada kitab manakib atau tabaqat atau seumpamanya. Dan di antara alim ulama yang menulis tentang kekeramatan para wali ini adalah Al-Yafi dalam kitab Nashri Mahasinil Ghaliyah dan Rawdur Rayahin. Demikian juga Syekh Abdul Wahab Sya'rani menulis kitab-kitab yang menyebut tentang kisah kekeramatan para wali. Demikian juga An-Nabhani dan ramai lagi di kalangan alim ulama yang menulis kitab khusus untuk menjelaskan aspek kekeramatan para wali beserta dengan contoh-contohnya sekali yang mereka yang sampai cerita mereka itu kepada pengarang-pengarang. Dan makan dari seisi alam sekehendaknya. Di antara contoh-contoh kekeramatan lain yang terjadi pada awliya, hidangan makanan yang di luar jangkaan, yang di luar kebiasaan. Ternyata bahawa kaedah ulama telah menetapkan suatu kaedah dalam bab keramat ni. Sebab kita nak cerita hal pelik-pelik. Kalau tak beri kaedah ni takut orang tolak dulu lagi. Al-Imam Jalaluddin Sayyuti ditulis satu karya membahaskan tentang perkara ini dan telah menyatakan beberapa kaedah yang dikemukakan oleh alim ulama. Iaitu sesuatu yang harus terjadi kepada para nabi dan rasul sebagai mukjizat, perkara itu juga harus terjadi kepada para wali sebagai keramat. Kaedah yang ditetapkan oleh alim ulama. Yang ini perkara pelik yang terjadi kepada para nabi dan rasul sebagai mukjizat, perkara yang serupa pun boleh terjadi kepada para awliya. Kalau para nabi dulu antara mukjizat mereka ini menghidupkan orang mati, perkara itu juga harus terjadi kepada para wali atas dasar keramat. Itu disebut oleh Jalaluddin As-Suyuti. Jadi di antara bentuk-bentuk keramat di sini adalah berkait dengan hidangan makanan. Kalau kisah nabi-nabi terdahulu sebagai mukjizat, kita tahu ini terjadi. Mukjizat ini terjadi pada ramai rasul. Terjadi pada Isa. Ketika Hawariyun ada beberapa orang dari kalangan Hawariyun ini, ada dari kalangan mereka ini yang minta daripada Nabi Isa supaya menurunkan hidangan dari langit, dan berlaku sebagai mukjizat. Demikian juga terjadi kepada Nabi Muhammad. Demikian juga terjadi kalau di dalam Al-Quran terjadi kepada Maryam, dan dia bukan Nabi. Hidangan-hidangan luar musim, makanan-makanan luar musim ini. Kalau Maryam tu memang dia dinazarkan untuk tujuan ibadah.
Dia tok di mihrab. Dia kunci dari luar. Jadi orang pergi atur makanan ke dia. Nabi Allah Zakaria pergi atur makanan. Tapi yang peliknya pada time pergi atur ni, ada dah makanan dalam. Bukan sekadar ada. Tapi makanan tu tak ada luar. Bukan musim dia. Lagi pelik. Itu terjadi pada Maryam. Terjadi kepada para sahabat Nabi Khubaib. Orang yang ditangkap oleh Quraisy dalam tempoh waktu hijrah. Telah dikurung, dipenjarakan oleh kelompok mereka ni. Tapi mereka dapat makanan yang di luar pun tak boleh makan makanan tu. Terjadi pada sahabat Nabi. Dan ramai lagi lah. Jadi perkara-perkara ini sabit. Terjadi pada salah seorang di antara sahabat perempuan yang berhijrah dalam keadaan berpuasa. Dahaga, tak ada benda nak buka. Turung tali jolo dengan tali dengan bekas air macam timba lah. Dan diminum oleh perempuan ini. Jadi riwayat-riwayat seperti ini banyak terjadi. Dan tidak ada doa yang tertolak. Antara bentuk kekeramatan para wali adalah doa yang mustajab. Dan banyak terjadi. Kisah kalau Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul sebagai mujizat itu jelas. Terjadi pada para sahabat, para awliya, banyak sekali kisah-kisah doa yang mustajab. Ada seorang yang tuduh Sa'ad bin Abi Waqqas, tuduh dalam isu pemilikan harta lah. Dia kata orang yang ambil harta cara yang tidak betul. Akhir sekali didoa oleh Sa'ad, orang ni mati umur panjang dalam keadaan tak berapa comel. Memang kenyataan jadi gitu sungguh. Orang buat tuduhan kepada Sa'ad ni dipanjangkan umur sampai bulu mata ni tutup mata. Panjang doa lalu. Nak kau tua sangat. Bulu mata ni tutup. Tapi wahai kacau kantin. Bila orang tanya dia apa menjadi gini, dia kata aku sudah terkena doa Sa'ad. Dia sendiri berasa aku ni kena doa Sa'ad. Doa yang mustajab. Bahkan ada di antara mereka itu tak ada habib doa lagi sudah diperlihatkan Allah bantuan dan pertolongan dan macam-macam seperti yang terjadi pada Al-Ala Al-Hadrami jika dia nak pergi ke Bahrain nak memerangi orang murtad. Tengah jalan bahar ribu, kenderaan temu lagi, tak ada berkalang. Mereka bersolat dan berdoa, tak ada habis lagi baca doa, tubik orang napuk air, berkalang air. Dan mereka memanfaatkannya. Demikianlah doa-doa yang mustajab yang terjadi kepada para awliya, para sahabat, para awliya, para salihin. Bagaimanakah kau akan dapat mencapai yang demikian itu? Kata Syekh. Yang ni sekiranya, ini anda yang bukan disuruh. Sekiranya kita ni adalah telitah dorongan nak rasa sekali ataupun mengharapkan supaya terjadi perkara-perkara aneh ni, perkara-perkara pelik ni. Sekiranya ada benda ni dalam kemahuan kita, Syekh kata gini. Bagaimanakah kau akan dapat mencapai yang demikian itu? Macam mana kau akan dapat kenyataan yang kau harapkan itu sekiranya kita harapkan? Tapi tasawuf mengajarkan kita supaya jangan mengharapkan itu. Orang kadang-kadang keliru. Lebih-lebih lagi banyak perkara-perkara keramat ni terjadi kepada para awliya yang ahli ibadah, ahli zuhud, ahli taqwa. Banyak terjadi perkara-perkara pelik kekeramatan pada mereka ini. Sehingga orang kaitkan kekeramatan dengan tasawuf. Bahkan ditafsirkan bahawa tasawuf itu memang menghala ke situ. Menghala dengan arti ajarannya itu untuk mencapai keramat. Nak jadi keramat, nak jadi pelik, nak jadi aneh dan macam-macam. Ini adalah silap tafsir. Ternyata itu bukan intipati ajaran tasawuf, bahkan berlawan
Kekeramatan ini bukan dianjurkan, tapi terjadi sebagai anugerah Allah. Jadi sekiranya ada orang yang memang ada hasrat supaya terjadi perkara pelik ke dia, Syekh nak beritahu pelajaran ni, kata. Bagaimanakah kau akan dapat mencapai yang demikian itu? Macam mana nak jadi yang kita harapkan itu? Sesuatu yang menyalahi adat kebiasaan umum, yakni perkara-perkara yang pelik, perkara-perkara yang aneh yang menyanggahi adat kebiasaan, padahal kau belum dapat melepaskan menginginkan hawa nafsu dan kehendakmu. Sedangkan adat kebiasaan nafsu kita itu tidak dapat dicanggahi. Macam mana kita mengharapkan supaya perkara-perkara biasa jadi itu tak jadi, supaya berlawan, sedangkan kita sendiri tak berjaya nak melawan nafsu kita? Jadi seolahnya Syekh ni menasihati kita ni, kalau ada angang-angang kemahuan supaya jadi pelik, aneh-aneh sikit ni, Syekh ni kata tengok dirimu itu. Macam mana engkau mengharapkan supaya terjadi perkara-perkara pelik dan aneh, padahal engkau sendiri tidak berupaya untuk menyanggahi adat kebiasaan nafsu. Jadi seolah Syekh nak beritahu kepada kita, Syekh bin Atha' ni nak mengajarkan kita, tumpukan perhatian kepada menyanggahi kehendak nafsumu yang buruk itu. Dia keramat berlaku situ dulu, dapat menyanggahi kemahuan nafsu yang buruk, yang bermacam-macam lah nafsu manusia ni, yang melibatkan perut, yang melibatkan mulut, yang melibatkan mata, semua itu ada bahagian nafsunya. Yang melibatkan telinga dan macam-macam, ada bahagian nafsunya. Jadi canggahi nafsu-nafsu yang buruk itu, yang melibatkan anggota-anggota itu. Jadi kata Syekh, macam mana kita nak mengharapkan terjadi keramat, padahal yang ini pun kita belum berupaya. Jadi tasawuf menganjurkan kita supaya memberikan perhatian terlebih dahulu untuk melawan dorongan nafsu yang buruk, yang jahat. Lepas tu kalau nak diberi oleh Allah perkara keramat pun tak rasa pelik sangatlah. Tapi bukan itu yang disuruh supaya kita berikan perhatian. Bahkan keterangan yang diberikan oleh alim ulama tasawuf, antara dua perkara ini ada kaitan. Ghalibnya Allah Ta'ala menzahirkan perkara-perkara aneh ni, keramat ni atau ma'unah ni kepada orang soleh sekadar atau ada kaitan dengan kejayaan mereka ini menyanggahi kemahuan hawa nafsu mereka yang buruk, sehingga kita boleh buat pedoman lebih-lebih kurang. Waliknya kekeramatan ini berlaku kepada orang yang berjaya melawan dorongan nafsunya yang buruk, waliknya. Dengan arti, kalau terjadi perkara-perkara yang macam keramat, tapi orang ini tenggelam di dalam menurutkan hawa nafsunya yang buruk, itu keramat pasal lain. Itu bukan keramat molek. Keramat dah apa comel, keramat dah apa sehat. Bukan nama keramat lah. Benda lain. Kalau dia sendiri tidak mampu mengawal kemahuan nafsunya yang melibatkan percakapannya, pendengarannya, penglihatannya dan segala anggotanya, ada bahagian nafsu itu, kemahuan buruk itu tidak dapat dikawal dan dijaga. Berlaku kesilapan pada manusia itu tidak boleh dielakkan. Tapi bukan menjadi suatu kebiasaan dia menurutkan hawa nafsu yang melibatkan anggota. Tu. Cakap memang lebong semua. Tiba-tiba jadi boleh jalan atas hidup sekarang. Cakap dah je betul. Cakapan tak ada molek. Dan demikianlah perbuatan-perbuatan yang lain. Tak ada hak comel. Tapi jadi tak sekarang. Tanda. Itu bukan jadi keramat. Bukan ma'unah pun bukan. Ia jadi benda lain. Letaklah nama-nama benda pun kat anda lah. Tapi bukan jenis keramat. Padahal kau belum dapat melepaskan kehendakmu untuk menurut dan menyerah pada kehendak Allah.
Kita sendiri belum berupaya menyanggahi kehendak nafsu kita yang buruk dan menerima kehendak Allah tadi kita. Kita tak sampai tangga tu lagi. Lalu mengharapkan keramat. Ini tak siku molek, kata Syekh Munatah. Tak siku. Maksud menerima kehendak Allah itu ada dua. Menerima kehendak Allah, satu kehendak yang merupakan perintah. Menerima kehendak itu dengan hati kita merasa senang untuk melaksanakan perintah-perintahnya. Itu salah satu makna. Selarah dengan kemahuan kita. Allah Ta'ala menyuruh solat, memang hati kita cenderung ke situ. Berkemahuan untuk melakukan. Kalau Allah Ta'ala memerintahkan supaya berpuasa, memang hati kita suka untuk itu. Kalau Allah Ta'ala memerintahkan kita supaya menunaikan haji, memang kita cenderung untuk melaksanakan perintah itu. Itu salah satu di antara makna menerima kehendak Allah. Yang kedua, kehendak Allah dalam bentuk takdirnya. Yang senang menerima ketentuan Allah. Sama ada menyenangkan atau tidak. Sama ada baik atau tidak. Sama ada untung atau rugi. Diterima dengan senang. Itulah artinya orang yang menerima kehendak Allah. Takdirnya diterima dengan mudah, dengan senang. Sama ada yang menyenangkan atau tidak menyenangkan. Tapi diterima dengan senang. Inilah yang dikatakan orang yang menerima kehendak Allah. Dan kehendak Allah itu ialah yang teratur dalam ajaran tuntutan syariat seperti yang saya sebutkan tadi. Baik yang tersebut dalam Al-Quran atau hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yani perintah-perintah Allah, kita nak tahu kehendak Allah, lihat di dalam Al-Quran. Kehendak Allah itu, sebab itu saya jelaskan dulu, Allah Ta'ala ni bersifat kalam. Dengan arti Allah Ta'ala bersifat berkata-kata. Dengan arti Allah Ta'ala menyuruh, melarang, memberitahu, memerintahkan. Tapi oleh kerana Tuhan itu, aspek ketuhanan ini adalah mukhalafah, yang ini tidak sama dengan makhluk, maka kita tidak dapat memahami dengan baik kehendak Allah itu. Maka sebab itu Allah Ta'ala menurunkan Al-Quran. Menurunkan. Bukan dia jadikan, dia menurunkan Al-Quran ke dalam bahasa yang kita boleh terima, kita boleh faham. Jadi Al-Quran itu kalau tengok dari segi kitab, tulisan, huruf suara, itu baharu. Tapi ia menunjukkan kepada kehendak Allah, kalam Allah yang qadim sifatnya, yang tidak menyerupai sesuatu yang kita tidak dapat memikirkannya. Itu kalam yang sebenar. Itu pandangan dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sama jugalah hari ini. Maklumat-maklumat yang sedang berjalan di dalam talian. Contoh mudah nak memahamkan keadaan tadi supaya orang tak keliru. Kehendak Allah ni, saya nak jelaskan kehendak Allah. Macam mana kita nak tahu kehendak Allah di dalam Al-Quran dan hadis. Tapi kehendak Allah itu sendiri adalah dalam bentuk perintahnya itu adalah merupakan kalam dia, dan kalamnya itu memang mukhalafah, tidak menyerupai sesuatu hak sebenarnya, tapi diturunkan ke dalam bahasa Arab yang boleh kita faham. Lalu kita tahulah kehendak Allah. Saya nak khabar itunya. Sebab saya nak menjelaskan ini kerana ada kekeliruan dalam bab ini. Sehingga ada orang mempertikaikan apa yang disebut oleh Al-Imam Asy'ari dan Asy'ariyah tentang kalam ini. Sehingga Mu'tazilah mengatakan kalam Allah itu baharu. Sehingga ada satu kelompok mengatakan Al-Quran itu qadim, tapi merujuk kepada mushaf. Bila Mu'tazilah kata Al-Quran itu baharu, merujuk kepada mushaf, betul dia kata itu. Tapi kata-kata itu mengakibatkan akibat yang buruk. Dia akan berjakit dengan kalam Allah yang sebenar, yang merupakan sifat Tuhan itu. Nyakit kat situ. Tapi satu golongan pula, bila dikata Al-Quran itu qadim, merujuk kepada mushaf, ini pelik juga. Qadim warna kita tukang cetok.
Kita tukang cetak cetak duk usung pergi sini kurang nak kata coding warna benda tu. Jadi sini keliru timbul. Maka Ahlussunnah jelas. Al-Quran kalam Allah. Bukan Al-Quran saja, Taurat, Zabur, Injil dan suhuf yang lain. Itu kalam Allah. Ada sifat bagi Tuhan. Kalam Allah itu adalah sifat bagi Tuhan. Dan dia qadim. Dan kita tidak dapat memahami dengan baik. Sehinggalah diturunkan. Nak beritahu contoh mudah. Contoh hari ini. Kita tahu sistem hari ini. Sesuatu yang berada dalam talian. Online ni. Kita tak nak faham. Kita boleh faham. Nampak berorak. Kenapa? Online. Suara dalam sinar ni. Apa ni gelombang. Kita boleh dengar dah sini. Bunyi nyanyilah itulah. Tu orang beratu. Bunyi gitu. Kita dah nak dengar lagi. Tak payah nampak. Sehinggalah diturunkan pada alat tu. Disampaikan dengan alat. Radio ke TV ke. Baru kita boleh faham. Waktu tengah hilang gelombang tu kita tak faham. Kalau faham tu orang beratu. Ada tu. Nampak macam-macam tu. Cara mudah nak memahami konsep tadi. Sebab ada orang tidak pernah faham konsep ni. Cara mudah tu. Mestilah mudah. Jadi, kehendak Allah itu, macam mana kita boleh tahu kehendak Allah? Ada dalam Al-Quran, ada dalam hadis. Jadi, kita menerima kehendak Allah dengan erti hati kita merasa senang untuk menerima perintah-perintah Allah yang ada dalam Al-Quran dan hadis. Baik, kata alim ulama yang mensyarahkan, kekeramatan yang luar biasa itu tidak akan diberikan oleh Allah kecuali pada orang yang melenyapkan kehendak sendiri. Ini petua ahli tasawuf. Yang ini sesuatu perkara yang aneh, yang pelik, yang luar biasa, yang dinamakan karamah atau kekeramatan ini menurut kaedah ahli tasawuf tidak diberikan kecuali orang yang sudah berjaya melenyapkan kemahuan dirinya. yakni orang yang berjaya menyanggahi kemahuan nafsunya sehingga dirinya itu cenderung dengan kehendak Allah, muafakat dengan kehendak Allah. Dalam bahasa yang mudah, orang yang menempuh jalan mujahadah sehingga berjaya melentur nafsunya itu, sehingga nafsunya itu yang buruk itu berjaya dibuang dan nafsunya itu selaras dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Orang kinilah yang dizahirkan. Kalau terjadi pada dia perkara-perkara kekeramatan, perkara pelik, memang itu mudah-mudahan keramatlah. Tapi sekiranya perkara-perkara pelik ini terjadi pada orang yang masih berlarut-larutan mengikuti dorongan nafsunya yang buruk dalam berbagai bentuk, ini bukan jenis keramat. Jenis benda lain. Bukan jenis keramat. Kerana sangat puas kepada kehendak Allah dan pilihannya. Bahasa mudahnya, orang yang berjaya membersihkan nafsu dia daripada kemahuan-kemahuan yang buruk, sehingga kemahuan nafsunya itu selaras dengan kehendak Allah. Orang ginilah ghalibnya Allah Ta'ala zahirkan kekeramatan. Dan kalau terjadi perkara-perkara yang aneh pada mereka ini, kita boleh anggap dia sebagai keramat. Perkara boleh. Ini petua mudah. Demikian kalam hikmat Syekh Ibn Atta' yang ke-138, yang kalau kita nak simpulkan, pertama sekali, perkara yang patut kita berikan tumpuan ialah menyanggahi adat kemahuan nafsu kita yang buruk. Bukan berkeinginan supaya terjadinya perkara-perkara yang menyanggahi adat kebiasaan yang dinamakan perkara pelik dan aneh. Itu bukan tumpuan. Yang kedua, ghalibnya atau kaedahnya menetapkan Allah Ta'ala mengurniakan perkara-perkara yang aneh yang menyanggahi adat kebiasaan bagi orang yang sudah berjaya menyanggahi adat kemahuan nafsunya yang buruk. Selalunya berkait dua ni. Itulah kesimpulan yang dapat kita buat, dan di sini boleh beri pedoman kepada kita. Sebab hari ini fenomena perkara pelik ni banyak berlaku. Banyak berlaku.
dan terjadi kepada orang yang bermacam-macam ragam. Jadi kita ni nak cang mana? Nak kata benda? Nak kata kiamat? Nak kata maunah? Nak kata mujizat? Jadi kalau kita tak ada pedoman ni, kita jadi keliru. Saya beranggapan perkara ni penting kita fahami dan kita tahu. Sebab orang-orang Melayu ni dia suka duduk pelik-pelik. Bahkan kalau ada orang yang berjaya menunjukkan perkara pelik-pelik, memang orang ni akan jadi atu dia. Orang ni, orang akan terpengaruh, akan terikut dengan benda tu. Dan negara kita sudah ada sejarah, berita yang menjadi sejarah kerana terikut, terpengaruh dengan perkara-perkara pelik telah mengakibatkan korban sehingga kena katang 3/4 tubuh kena kerak dia orang. Itu adalah gara-gara kerana terpengaruh dengan perkara pelik yang ditunjukkan. Itu sejarah negara ni sudah ada. Kita ikut dengan apa pelik ni, akhir kali pelik sungguh jadi kena kerak. Ingat sejarah lama negara kita ni, ada baca berita balik, kena buka balik mula surat khabar lama tu ada cerita lagi. Jangan jual baca cerita dalam tu. Ada pun kalam hikmat yang ke-139. Masya'nu wujudut tamat bali sya'nu anturzaqa, ada kesilapan baris tashkil, silap. Bali sya'nu anturzaqa husnal adabi. Apa yang ingin diberitahu oleh Syekh Ibn Atta' menerusi kalam hikmat, bukan tujuan utama itu hanya sekadar minta, yakni berdoa, tetapi tujuan yang utama ialah jika kau mengetahui adab terhadap Tuhan, yaitu menerima apa yang diberi oleh Tuhan tanpa merasa kurang atau kecil. Kita selalunya memang manusia ini penuh dengan kemahuan, penuh dengan hajat dan keperluan. Boleh nak kata siapa dia lah. Daripada serendah-rendah darjat manusia sampai setinggi-tinggi darjat manusia, pasti ada kemahuan sendiri, pasti ada kehendak. Orang miskin nak pitih, tak ada pitih. Orang kelaparan nak makanan, orang dahaga nak air, orang kaya ada benda lain pula dia nak tu. Macam-macam lah. Orang yang ada kuasa pula ada benda lain yang dia nak tu. Macam-macam lah kehendaknya tu. Masing-masing ada kehendak sendiri. Dan itulah hakikat manusia. Dan kita disedarkan tentang hakikat ini dalam Al-Quran. Ya ayuhan nasu antumul fuqara. Wahai manusia, kamu sebenarnya miskin. Itulah hakikat. Ada kemahuan. Kadang-kadang tercapai, kadang-kadang tidak. Tapi kemahuan tetap kemahuan. Ada hak boleh, ada hak tak. Kalau hak boleh belaka senang pula. Ni banyak hak kita nak dah jadi sekarang. Kena-kena boleh hak tak nak tu boleh dah sekarang. Itulah hakikat manusia yang perlu kita sedari. Jadi selalu manusia ini dalam usaha memenuhi kemahuannya itu berdoa dan mengharapkan berhasil, mengharapkan mustajab, bermohon, menuntut sesuatu itu, meminta sesuatu itu, bermohon dan mengharapkan supaya diterima dan diberi. Dan ini valid standard manusia. Tapi tidak semua yang kita tuntut, yang kita cari, yang kita mahu, yang mohon itu tercapai. Jadi bila tidak kesampaian itulah kadang-kadang kita kecewa sikit, kadang-kadang kita bersedih, kadang-kadang kita rasa tidak bernasib baik dan macam-macam. Sebagai manusia itu lumrah tu. Tapi Syekh Ibn Atta' ni nak beritahu
suatu keadaan yang patut kita fahami dalam bab ini. Supaya kita tahu, supaya kita mengerti dalam perkara ini. Supaya apa? Kalau kita faham, kita tak akan sedih dengan sesuatu yang menyedihkan kebanyakan orang. Kita tidak akan kecewa sesuatu yang mengecewakan ramai orang. Kalau kita memahami hakikat ini. Baik, apa kata Syekh Ibn Atta'? Bukan tujuan utama itu hanya sekadar menuntut sesuatu dan mengharapkan supaya tercapai. Bukan itu. Tapi yang utamanya apa? Tetapi tujuan yang utama ialah jika kau mengetahui terhadap adab terhadap Tuhanmu. Yakni perkara utama yang sekiranya kalau orang dapat, iaitu dikurniakan adab terhadap Allah. Kadang-kadang kita minta, kita nak, tak boleh. Kita rasa tak bernasib baik, tidak beruntung, tidak kesampaian, tidak berhasil. Dan kita akan menilaikan kita dengan nilai, bila kita mohon, kita nak, tak dapat, kita akan menilai perkara itu sebagai negatif sikit lah. Tapi Syekh Ibn Atta' kata sebenarnya bukan itu tujuan utama. Dalam pencarian kita, dalam permohonan kita, bukan pencarian itu dan mengharapkan berhasil itu yang utama. Yang utamanya ialah dikala engkau dikurniakan Allah adab yang baik terhadap Tuhanmu. Tuhan itu. Yakni bila kita minta tak dapat, orang yang baik dalam perkara ini, adab yang baiklah disedar dirinya, aku ni hamba Allah, bahawa apa yang ditetapkan ke atasku itu memang ketentuannya dan ada kebijaksanaannya dan ada kerahmatannya. Lalu dia menerima. Sedangkan hak yang nak tu tak boleh, tapi dia difahamkan dengan keadaan itu sehingga dia baik adabnya terhadap Allah. Ini hak nak, kata Syekh. Sebenarnya hak tu lebih berharga daripada mendapat benda nak tu. Kau difahamkan adabmu terhadap Allah. Dan kalau kita menuntut sesuatu dan memperolehinya, ada orang boleh tapi dia hilang adab. Dia dapat dia nak, dia jadi tocang, naik tocang. Oh, jadi bahar-gambang, naik tocang, lupa daratan, hilang kesedaran, hilang kewarasan. Apa? Sebab tuntutannya, pencariannya berhasil. Bahkan kalau tak minta pun boleh juga kadang-kadang. Dia hilang pedoman, hilang syukur, tidak menjadi orang bersyukur. Tapi husnul adab, orang yang dapat, iaitu menyadari itu pemberian Allah dan pasti ada dugaan dan menghendaki kita bersyukur. Demikianlah, dapat ke tak dapat ke, difahamkan dia tentang adab terhadap Allah. Itu hak utamanya. Bukan atas apa yang kita tuntut dan mengharapkan keberhasilannya. Bukan itu yang utama dari sudut pandangan tasawufnya. Tapi diberi, difahamkan adab yang baik dalam tuntutan itu, sehingga kita boleh memahami apa yang patut kita lakukan sekiranya dapat atau tidak dapat. Itu kata Syekh Ibn Atta', itu lebih berharga, itu lebih baik. Ini dari sudut pandangan ahli tasawuf. Sebagai kebiasaan tuan, yakni majikan, mencukupi keperluan hambanya. Yakni Allah Subhanahu wa ta'ala akan memenuhi keperluan hamba-hambanya, akan memenuhi keperluan itu. Demikian pula kewajipan seorang hamba menyerah saja kepada kebijaksanaan aturan Tuhannya. Jadi Allah Ta'ala ini sebagai Tuhan, sebagai pencipta dan pengurus, bahawa dia akan memenuhi keperluan hambanya. Adapun kita ini sebagai hambanya, yang sepatutnya adalah menerima apa sahaja
yang ditetapkan oleh Tuhan itu atas keyakinan bahawa semua itu penuh kebijaksanaan. Itu hak sepatutnya. Sekiranya kita diberi semua ini, itulah yang lebih utama. Diberi keadaan, keyakinan itu, kefahaman ini, dan diberi keyakinan ini, dan diberikan rasa seperti ini, itulah yang lebih utama. Tapi nak boleh gini, tidak ramai orang boleh. Dan tidak semudah itu kita nak boleh. Pesimis, iaitu merasa senang dengan apa yang ditentukan oleh Allah. Tak ramai orang boleh pesimis. Hak galiknya, merasa senang apa yang diberi, sekiranya yang diberi itu memang yang kita inginkan. Galiknya senang. Tapi merasa tidak senanglah sekiranya apa yang kita inginkan tu tidak boleh, atau boleh terbalik apa yang kita tidak inginkan. Memang rasa tak senang. Galik manusia gitu. Tapi ada pelik lagi ni. Ada pelik lagi. Apa yang dia tidak inginkan itu memang sudah tentu tidak menyenangkan. Tapi hak boleh pun kadang tak senang lagi. Hak ni pelik lagi ni. Hak boleh dah pun tak senang lagi. Ni berat nanang ni. Ni berat nanang. Tapi yang baiknya ialah orang yang merasa senang dengan apa yang ditetapkan, sikit ke banyak ke, merasa senang. Ini orang baik. Tapi orang adat kita tadi ya. Kalau mendapat apa yang kita inginkan senang, tak boleh susah hati sikit. Itu standard. Standard. Tapi orang sakit orang tadi, tak boleh, sudah tentu tidak menyenangkan. Tapi boleh pun tak senang juga. Ini berat menanang. Jadi demikianlah tasawuf menganjurkan kita supaya memahami hakikat ini. Jadi apa yang ingin disampaikan oleh Syekh Ibn Atta' Musi Kalam Hikmat ini ialah bahawa apa yang disebutkan tadi itulah husnul adab. Itulah adab yang baik terhadap Allah. Yang keutamaan kita bukan pencarian kita, bukan tuntutan kita dan keberhasilannya, tapi keutamaan dari sudut pandang tasawuf ialah kita ini diberi adab dalam menghadapi situasi itu. Difahamkan kita adab. Kalau boleh gaya mana, tak boleh mewak guana. Difahamkan kita, memahami adab-adab kita terhadap Allah dalam hal itu. Itulah yang menjadi keutamaan dari sudut pandangan tasawuf. Jadi sekadar itu saja untuk kali ini, dan insya-Allah akan bersambung pada minggu-minggu yang akan datang. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.